Korang macam nak review aircon Decker ni, geng mulut busuk. Eh, JBM. Eh, kenapa cakap macam tu? Tak gosok gigi ke? Wih. Wow. Dia adalah sekarang. Eh, banyak skin jok. Eh, 48 je bukan 400. Sorry. Kita tengok experience. Wow, dia banyak apa ni? Sivana. Sivana patutlah dia jenis. Dia main Sivana je. Oh. Eh, dia main Sivana. Victory je cok. Sekali jadi fit. Wih, Sivana dia lah. Dia suka cocok-cocok lah cok. Dia suka cocok-cocok. Cocok-cocok cok. Sivana cok. Sivana semua cok. Kita tengok je dia punya ni je. Battlefield dia. Wih, 5 MVP cok. 1 kali save cok. Padu lah attacker ni. Padu cok, 30 poin ni buku bilik cok. 300 match main Sivana je, maniac. Dolar tak wirik eh. Wih, boleh tahan jugalah. Boleh tahan juga 300 lebih main. 50.3 tu. Kita tengok overall dia all season 36. 36 MVP. Savage ni baru semester ni dia. Eh, semester ni pula. Baru season ni dia dapat. Wih, terbaiklah dia. Tengok dia punya favorite. Nak tengok apa? Favorite hero dia. Favorite hero dia? Okay. Kita tengok. Eh, dia pandai main chow lah sebenarnya. Eh, pakcik. Eh, best juga pakcik review-review-kan orang ya. Terbaik lah. Tinggi juga. Wih, dia 700 ya, wirik dia. Eh, tadi punya match dia. Okay, bye-bye. Bye. Kenapa Yuji? Yuji nak tidur. Ui, current 110 ni bagi, apa? Skor ni apa? Baru bagi bunga pakcik. Kita tengok album dia ada tak muka tak? Ui, 11 ni. Berlepas siapa ni makan Karina. Pakcik, Fahri bagi bunga kau-kau banyak. Eh, terima kasih. 35, Faris. Rins. Rins, terima kasih 35. Bagi pakcik 4 lagi. Rins punya akaun apa, Rins? Tadi dah ada bagi pakcik. Eh, dah ada bagi dah ke belum? Mana akaun dia? Rins ni. Wih, terbaik lah. Terima kasih Amir Stella. Terbaik lah Amir Stella ni. Sayang Amir Stella. Lock sikit. Mana? Best juga kita review je ni. Esok pakcik akan review akaun.